melibatkan Kementerian Kesihatan, dia melibatkan syarikat penerbangan. Jadi polisi syarikat penerbangan contohnya, ada mereka yang nak pulang pada sesuatu negara, kalau syarikat penerbangan menetapkan mereka perlu menjalani saringan ataupun ujian COVID-19 sebelum mereka menaiki pesawat, itu adalah satu syarat daripada itu. Kalau kita melaksanakan, kita pasti boleh mencegah kes-kes yang positif menaiki pesawat. Jadi kita kena berbincang dengan pesawat, syarikat-syarikat penerbangan, dan kita lihat bagaimana kita dapat laksanakan. Jadi tindakan ini kita akan berbincang dengan syarikat penerbangan untuk pelaksanaan kalau penumpang transit, bagaimana kita boleh laksanakan untuk ujian tersebut. Tetapi ujian tersebut kena dibayari oleh penumpang, bukan kerajaan Malaysia.